Hai semua, dalam video kali ini saya nak cuba satu lagi mi segera yang baru dekat pasarannya. Sebenarnya tak baru sangat lah, dia dah ada dalam 1 bulan macam tu, tapi saya malas nak ambil video. Mi segera tu dari Mamee Chef, jenama yang kita dah kenal dah. Dan mi segera yang saya akan cuba kali ini adalah mi goreng ya, di mana perisa dia adalah perisa Laksa Nyonya. Perisa Laksa Nyonya. Sebenarnya lah, dia punya rival ataupun pesaing lah, iaitu Maggie. Dia ada keluarkan mi segera perisa Laksa Warisan. Yang ni sama jenis lah, ataupun macam mana the variant is the same lah. Dalam gambar tu ada boleh nampak ya, ada itu tahu pok, udang, ayam, limau nipis, telur. Tapi mi tu kering ya, bukan basah. Dan seperti anda boleh nampak lah, dalam tu juga ada bawang goreng ataupun cube lah. Yang ni sama juga dengan perisa rendang dia ya, perisa mi goreng rendang ya. Seperti biasa, ada duta Mamee Chef Sheila Majid dekat situ makan ataupun enjoy Mamee Chef. Tapi sebelum itu, sebelum saya nak memperkenalkan lebih lagi tentang mi segera inilah, jika anda belum subscribe channel saya, sila subscribe channel saya bagi video-video yang saya akan membuat naik dari semasa ke semasa ya. Jangan lupa untuk buka lonceng kau. Okey, jom bermula. Dalam mi segera ini sebenarnya ada 4 pack lah. Untuk Mamee Chef ni, dalam tu memang ada 4 pack saja. Dan ni saya dah keluarkan 1 pack. Dan seperti yang anda boleh nampak lah, dia sama dengan packaging luar tu. Dia punya design sama saja. Mari kita tengok cara pemasakan dan apa yang ada dalam ni. Masak dalam 400 ml air selama 3 minit. Toskan air, letak mi segera dalam mangkuk dan masukkan sos perenca, sebut santan, bla bla bla. Kau rata dan mengatinya. Okey, mari kita tengok apa yang ada dalam ni ya. Dalam tu ada mi segera Mamee Chef. Mi segera Mamee Chef ni, dia ni agak beza lah dengan yang lain. Dalam tu juga ada 1 pack besar, di mana dalam tu ada space tu, sebut dan juga bawang goreng lah. Macam ni je, 3 benda je. Yang ni sos dia. Ini pula itu santan, jika tak silap lah. Dia punya santan tu nampak macam kurang sikit. Untuk ni bawang ya, dia punya competitor ataupun pesaing dia, iaitu Maggie, dia hanya bagi satu sos tu, sos macam tu je. Yang ni Mamee Chef lah, dia bagi satu sos je. Dia tak ada bagi bawang ke ataupun itu santan ke apalah. So tak tahulah dia sebab dengan tambahan santan ke ataupun bawang goreng ke lebih sedap ke tak. Kena cubalah baru tahu. Sementara sebelum saya masak lah, saya akan letakkan sebuah perenca ataupun sebuah bahan dekat mangkuk dan masakkan mi ya. Okey, jom masak. Dan sediakan mangkuk ya. Sementara kita tunggu air masak, kita tuangkan perenca dululah. Yang ni merupakan paste dia. Saya pun belum rasa dia punya bau lah. Bagi saya buka dulu. Agak senang nak buka ya, dia ada tempat dia. Bagi saya buka dulu.
paste dia ni, bagi saya bau dulu. Saya dah buka dah. Dia ada bau laksa. Dan mari kita tuangkan dekat pinggan. Sebab dia punya warna tu warna pink. So tak boleh nampak sangat lah. Dia punya paste tu macam bagus juga tau. Wangi je pas paste dia. Jika nak cakap rasa tu, dia ni ada sedikit persamaan lah jika nak bandingkan dengan Maggi laksa warisan. Tapi tak tahulah dia sedap ke tak. Firstly, sebab saya pun tak pernah cuba mi segera ini. Dan satu lagi benda yang saya akan tambah adalah santan. Bila saya dah buka santan tu kan, dia punya warna tu macam sebut santan lah yang ada dekat Mamee Perisa laksa ya. Saya juga akan tuangkan. Kamu boleh nampak ya, saya dah tuangkan semua bahan ataupun sos perencah dekat situ. Dan nantilah bila dah masak mi tu, kita akan kacaukan lah. Mari kita masak mi dan kacau dan cuba mi segera ini ya. Okey, beberapa minit pun sudah lepas. Mi pun sudah siap masak dan mari kita kacaukan. Tak tahulah bau dia wangi ke tak. Bau tu tak tahulah wangi ke tak. Sebab bagi saya tak dapatlah ada rasa bau wangi dia. Paste pun berkatalah agak sukar nak kacaukan. Dan ini mi pun sudah siap kacau. Mari kita tambahkan bawang goreng ya. Ini bawang goreng. Okey, mari kita tambahkan. Saya dah bau dah ada rasa wangi dia. Rasa laksa. Bau tu agak wangi ya. Dan sebenarnya lah, barang ni saya beli dalam harga RM7, RM8 macam tu. Saya tak ingat dah harga sebab dah lama juga saya beli. Tapi mari kita cuba rasa dia. Okey. Tak tahulah dengan tambahan santan tu rasa dia berlemak ke tak. Okey, saya cuba dulu ya. Macam makan laksa tau. Tapi versi kering ya. Dia ni berlemak sikit. Tak tahu lah macam mana nak cakap. Agak sedap ya. Agak sedap juga.
Rasa tu agak berlemak, tapi tak tahulah sebab mungkin saya tak kacang dengan sebati sangat kot. Ada sedikit masin lah. Tak tahulah jika benda ni dia buat sup tu akan jadi macam mana ya. Mesti rasa tu lebih menarik kan? Ataupun tekstur tu lebih menarik ya. Saya tak tahulah. Dan jika nak bandingkan rasa dengan Perisa laksa warisan mi goreng tu dari Maggi, ni akhirnya kedua-dua tu sedap lah. Nak cakap memang sedap. Untuk Maggi tu dia ada wangi. Ada kedua-dua tu ada istimewa dia lah. Boleh saya katalah. Ini pun agak sedap. Tapi dia punya rasa tu macam cakap macam mana lah. Dia ni macam sama je dengan Mamee Chef Perisa laksa kari ya. Perisa laksa dia ya. Tak tahulah sebab mungkin kilang tu sama lah. So rasa pun mungkin akan jadi sama. Itu mungkin sebabnya lah. Rasa tu memang sama saja dengan kari laksa Mamee Chef tu. Saya rasa ini sajalah untuk video ini. Jika anda suka video ini, boleh bagi like untuk video ini. Dan kongsikan video ini kepada rakan-rakan anda, keluarga anda supaya mereka boleh nampak. Dan jangan lupa untuk subscribe channel saya untuk video-video yang saya akan naik dari semasa ke semasa. Jangan lupa untuk buka lonceng tahu. Jumpa lagi di video akan datang. Bye.